Assalamualaikum. Okey, di bulan Ramadan yang mulia ini kami ingin mengambil kesempatan untuk menghargai anda, pembeli dan juga penonton setia CJ Wow Shop, di mana kami melancarkan kempen Riang Raya Wow. Okey, anda berpeluang untuk memenangi hadiah-hadiah hebat. Okey, caranya mudah saja. Anda hanya perlu membeli bersama dengan kami produk yang bernilai RM99 ke atas, dan lebih banyak anda membeli, lebih banyak peluang anda untuk memenangi hadiah, iaitu pakej menunaikan umrah. Dan kita akan memilih pemenang yang bertuah setiap minggu. Ha, dan pemenang ini adalah ditaja oleh My Altitude 30 Travels and Tours Sdn. Bhd. Jadi pastikan anda terus membeli bersama dengan kami di CJ Wow Shop untuk memenangi pakej menunaikan umrah bersama dengan kami. Hari ini sahaja dan terhad kepada 200 unit, kami bawa kepada anda semua Reno Rapid Sewing Machine Pro. Pakej terhebat untuk hari ini, anda akan terima kesemuanya ini dengan hadiah percuma yang bernilai RM429, tapi kena bayar RM470 sahaja. Wow, barang percuma dah RM470, tapi kita cuma tawarkan RM470 untuk set yang begitu besar ni. Eh, berbaloinya. Memang berbaloi. Kalau anda nak gunakan kemudahan kad kredit pun ada juga dengan 0% faedah, bayar RM156.66 sahaja selama 3 bulan. Jangan tunggu lama-lama. Telefon kami segera ataupun layari cjwowshop.com.my. Puasa hari yang ke-8, tapi debaran raya tu dah makin terasa, betul tak Mira? Betul tu. Kalau macam kita mak-mak ni kan, banyaknya benda nak fikir, semua kuih raya, lauk raya, semua balik raya mana kan. Tapi tak apa kak, jangan panik. Sekarang saya selesaikan masalah akak yang bab baju ataupun bab-bab yang nak baharukan yang lama. Betul. Sebab kita ada mesin jahit, di mana mesin jahit ini kita boleh bantu akak-akak semua untuk ni ha, menjahit baju yang baru ke. Betul. Ataupun nak alter baju lama ke, ataupun mungkin nak jahit langsir ke, apa-apa kak. Semua boleh. Ya, sebab apa? Kalau katakan selalunya kita tengok orang kata sewing machine kat luar sana yang heavy duty, harga dia mahal. Betul. Tetapi dekat CJ Workshop kami boleh tawarkan kepada anda semua dengan harga RM470 sahaja. Dan anda boleh lihat memang cukup cantik sekali dan ada pemegang, jadi kita boleh bawa pergi mana-mana. Nak balik kampung, bawa sahaja, kok-kok balik kampung kan, anak-anak kita lasak, baju dia terkoyak. Betul. Terus kita jahitkan sahaja. Dan keistimewaan dia dekat sini akak. Sebab apa? Anda boleh lihat di sini ada 16 jenis jahitan di situ. Banyak betul tak Mira? Banyak. Biasanya kan kalau mesin jahit yang macam ni dekat luar sana, jahitan disediakan mungkin paling banyak pun dalam 8 macam tu. Harga RM800. Tapi yang ni hak RM470, heavy duty, laju. Dia bagi sampai 16 jahitan, di mana di sini anda boleh lihatlah kan, ada pelbagai jenis jahitan yang boleh kita buat. Nampak ni ha, yang halus, yang tebal, yang zigzag, semua jenis jahitan ada, termasuklah jahitan jelujur yang kita biasa guna tangan ni kan. Jangan guna tangan lagi kalau nak potong langsir tu. Kita jahit je pakai kita punya mesin jahit ni, sebab semua jahitan ada dalam satu mesin jahit. Jangan risau tentang harga. Betul, kalau dekat luar untuk 16 jahitan kan Diana, mungkin harganya ribuan ringgit. Tapi ni berapa? Ini RM470 sahaja. Tapi kalau kata kita nak bayar ansuran pun tak ada masalah. Betul. Sebab apa? Kita ada pelan ansuran tanpa faedah, cuma bayar RM156.66 selama 3 bulan. Tapi Mira, sebab apa bab-bab jahit ni kita bukan yang profesional. Betul. Kita bawa seorang wakil untuk anda semua, iaitu juru apa, designer terkenal. Hello. Kudin kita ni. Kudin, terima kasihlah sudi meluangkan masa walaupun sibuk dengan tepahan jahitan dekat kan? Butik tu kan. Okey. Sekarang ni saya nampak Kudin tengah niha jahit jeans. Sebab apa? Jeans tu selalu tebal. Biasa orang kena beli yang mahal-mahal ataupun hantar order kan, Kudin? Betul kan? Betul.
So jadi dengan mesin ni kita nampak kain yang tebal ni walaupun dia nampak kecil kan tapi dia mampu untuk jahit apa seluar jean ni. Tu kekuatan dia. Kalau tidak kan kita nak kena hantar luar. Betul. Benda 5 minit 10 minit kita nak kena pergi beratur berjam-jam nak parking lagi nak itu lagi tu lah. Masa tau. Berhari baru nak boleh dapat kan. Kan. Jadi kan kadang-kadang apa lupalah banyak benda lagi kita nak buat nak buat kuih raya lah apa dah semua kan. So dengan ada benda ni just macam dekat rumah je. Sambil-sambil nak tunggu kuih masak ke, nak tunggu berbuka puasa tu kan pun boleh buat. Sempat buat sekejap. Sekarang ni saya tengah ni kain seluar jean tau. So, jadi seluar jean ni kita tahu, seluar jean ni memang tebal. Betul. So, jadi tebal dan kita lipat pula dua. Dua pun lagi tebal kan. So, lepas tu yang ni kira kemudahan dia banyak dekat mesin ni. Nampak? Dekat sini pun ada gunting. Pemotong dia. Dah siap. Lagi satu kan selain daripada seluar tebal kan. Kalau biasa kan kalau macam sekarang ni, kalau anda perhatikan kan baju raya zaman sekarang banyak pakai material brokat tau. Yang tebal-tebal macam tu. Kalau nak otter memang kena pakai mesin. Tak boleh cari tangan. Lepas tu kalau ada langsir-langsir pun kita boleh otter juga. Yeah, dan betul. Kalau anda perhatikan tadi pun ada lampu di situ yang mana Kudin masukkan benang tu. Dan jarum macam tu je macam sebab tu dah je. Siap lampu dah. Betul. Komplit. Dah tak payah dah orang kata minta torchlight. Jadi kalau macam katalah malam-malam kita kan kalau anak-anak nak tidur, nak apa semua kan. Waktu sahur ke apa kita tak nak ganggu dia orang apa semua kan. So jadi kita boleh pasang lampu ni. Nampak? Next kita just tekan dekat sini LED ni. Nampak? So jadi kat situ kita dah nampak dah. So jadi kita tak perlukan ruang yang besar untuk lampu yang ni apa semua kat sini pun dah boleh. Lagi satu ni ha. Kalau ada baju-baju lama kan nak pakai lagi tahun ni ha. Ni lace ni ha tampal je macam ni kan. Baju kosong tampal lace kat tepi ni. Saya nak kena pergi hantar dekat ni lah. Hantar dekat tailor lah kan. Ha. Tapi tak payah kali ni sebab kita dah ada. Ini dia. Nanti nak tunjuk kepada anda semua. Tapi kena ingat ini stok terhad 200 unit sahaja khas untuk penonton-penonton kami di TV3. Hubungi kami sekarang 1800-1808-08. Kami bawakan kepada anda semua promosi istimewa hari ini sahaja akak-akak terhad 200 unit. Kami bawakan Reno Rapid Pro Sewing Machine. Betul, kami berikan lagi 3 tahun jaminan eksklusif untuk pelanggan CJ Workshop sahaja. Kat luar 1 tahun je kot dia bagi. Betul tu, fabric dia tebal tiada masalah sebab apa boleh menjahit di atas kain denim, kulit, tweed, corduroy, songket. Ini tebal-tebal ni. Betul tu, tak ada masalah lepas ni lagi pun lebih kemas tau sebab apa ada 16 jenis jahitan yang berbeza, ada lampu terbina dalam dan juga suis tangan dan juga pedal kaki pun ada juga. Wow. Lengkap untuk kerja-kerja menjahit. Istimewanya ni lagi istimewa sebab apa tau? Kalau dekat luar akak-akak beli mesin jahit dapat mesin jahit je. Tapi dekat CJ Workshop nampak dia dapat banyak dengan benang-benang macam-macam warna, dengan barang percuma je pun dah RM420. Siap ada periuk, ada streka lagi. Amboi, hai RM470 dapat semua satu rumah kah? Sekarang ni telefon kami segera talian ataupun boleh juga layari cjworkshop.com.my. Ya, kalau katakan tak boleh lah ataupun nak tunggu dah dulu nak bayar RM400 lebih tu tunggu akhir bulan tak payah kak. Sebab apa kita ada pelan ansuran tanpa faedah. Nampak ni tak sampai RM200 pun. Cuma RM156.66 selama 3 bulan. Tapi kena bertindak sekarang sebab apa tau? Ini terhad 200 ringgit sahaja. Saya Kudin. Saya seorang fashion designer. Sebagai break fashion ni kan saya buat baju untuk wedding gown ataupun baju untuk artis, selebriti yang dekat Malaysia ni dan juga VIP lah. Saya guna Reno Mission ni lebih kurang dalam hampir 2 tahun. So jadi sejak saya diperkenalkan dengan Reno Mission ni, saya rasa macam mission ni bagus, senang dibawa ke mana-mana, kadang-kadang ke backstage ke apa ke kan, saya boleh bawa mission Reno Mission ni. Yang mula-mula belajar ni mungkin dia pakai yang slow. Lepas tu bila satu masa dia upgrade, dia kena nak yang laju. Sebab bila kita dah mahir, kita nak benda yang advance. So jadi macam kita nak jahit langsir ke yang tebal ke, ni boleh. Because dia 3 kali ganda daripada speed yang lama. Dia kelebihan dia satu lagi, dia ada 5-6 jenis tapak eh. So jadi kalau yang mesin biasa tu, mesin dekat luar tu, dia tak ada bagi tapak ni kelebihan dia. Kalau macam kata kita nak jahit langsir yang besar, selalunya langsir memang saiz dia besar. Dan benda tu boleh cabut. Bila boleh cabut, bila kita nak simpan tu senang. Yang baru sahaja buka TV, anda semua adalah penonton yang bertuah sebab apa?
kalau katakan nak dekat raya ni, kita tengah sibuk cari baju raya, tudung untuk raya. Tapi Diana ada masalah. Kalau Diana punya masalah adalah kalau beli dekat luar yang mahal-mahal, ya Allah, harga dia sekarang ni kadang-kadang tak masuk akal. 4,500 ke atas ni. Betul. Lepas tu kan beli masa awal puasa. Bila hujung puasa tu kan dah kurus sikit kan. Longgar pula baju tu kan. Bila masanya nak pergi hantar tailor, tailor pun dah balik kampung, Kak. Sekarang ni kalau akak dah ada standby siap-siap, kita punya mesin ni kan, kita boleh terus order sahaja. Ataupun mungkin baju yang lama-lama ke. Betul. Ataupun kan kadang-kadang emergency. Bila hari raya tiba-tiba je lah kita ternampak ada baju tu terkoyak sikit. Betul. Lah itulah inilah. Setuju. Jadi kita boleh order kan. Boleh termasuk terus dengan langsir, sarung bantal, wow, beg ke, semuanya boleh. Semua boleh buat. Sekarang ni 80 unit telah pun dijual. Cepat dapatkan sebab apa, tinggal 120 unit sahaja, Akak. Kita tak ada stok banyak kan. Kita ada 200 sahaja. Sebab itulah kami dapat tawarkan kepada anda semua dengan harga yang sangat istimewa, cuma RM470. Sebab apa? Kalau katakan anda semua kaki menjahit, semua tahu eh, sebenarnya mesin jahit dekat luar sana mahal. Lagi-lagi kalau dapatkan yang ni, ada 16 jenis jahitan. Betul. Lepas tu dia bagi banyak, semua benang warna-warni semua dia bagi. Preserve food lagi pun dia bagi. Kalau beli dekat luar itu, mungkin dah beribu-ribu ringgit, betul tak Mira? Betul tu. Memang pun harga untuk mesin jahit ni yang mempunyai kapasiti ataupun mempunyai kekuatan macam kita punya mesin jahit industri, harga dia memang harga yang mahal lah, ribuan ringgit. Tapi kalau kita yang jenis nak buat barang kat rumah sahaja, tak perlu dah beli mesin jahit industri. Sebab harga tu memang mahal, RM3,000-4,000. Yeah. Ataupun anda nak beli yang portable macam ni, tapi dengan kata banyak jenis jahitan ni kat luar, sampai RM3,000 pun ada, RM2,000 ada, ataupun RM800 paling murah. Tapi yang ini harganya RM470 sahaja. Kita bagi hadiah percuma RM429. Allah, macam banyak. Bayar RM50 je. Merepek dah, rasa terkejut sangat-sangat. Ha, tapi kalau katakan anda semua dah suka, cepat-cepat dapatkan sekarang. Sebab apa, Diana ingatkan lagi sekali, 120 unit sahaja yang tinggal. Dan akak-akak, Diana sendiri suka jalan. Ha, Diana sendiri nampak kalau beli dekat luar memang mahal. Bukan yang yang inilah, katakan yang ini kalau nampak online ni pun RM699. Barang percuma dia pun tak ada pun. Betul tu. Ini untuk jenama yang sama RM699. Kalau yang lain tu RM899 pun ada juga. Sekarang ni kenapa tiba-tiba dekat Seja Workshop harga dia lain? Sebab dekat Seja Workshop kita direct supplier. Lepas tu kita tak ada sewa-sewa kedai, tak ada bayar itu ini. Kita memang terus jual kat akak semua. Sebab tu kita dapat harga yang sangat-sangat luar biasa, RM470 sahaja. Ini apa ni, Diana? Dia tanya ada stok lagi tak? Dah cari-cari tak dapat. Sebab apa, kita setiap kali kita bersiaran, kebanyakannya memang habis dijual. Jadi kalau katakan anda dah suka, tolonglah buat order sekarang juga. Sebab apa, bukan yang sampai hari ini atau besok. Tak apa, jari soalan 3 ke 5 hari nanti. Kalau barang dah sampai rumah, baru kita bayar. Ataupun kita ada pelan ansuran tanpa faedah. Cuma bayar RM166.66 sahaja. Dan akak-akak, nak cakap sikitlah. Siapa yang tengah telefon kami sekarang ni tapi tak dapat-dapat menembusi, apa kata pergi sahaja ke www.cjworkshop.com. Dan risau kalau akak tak dapat telefon melepas telefon ni, habis stok sebab apa, tinggal 100 unit saja. Tapi macam mana nak beli online lagi? Senang saja, beli online lagi senang. Lepas tu kongsi alamat rumah, nanti kita hantar dekat rumah baru bayar. Cepat-cepat bertindak segera, takut nanti melepas pula. Dapat semua sekali, jangan lepaskan peluang. Promosi istimewa hari ini sahaja kami bawakan untuk anda semua. Nak alter baju raya, tudung raya ni, Rino Rapid Pro Sewing Machine. Jom kita menjahit seperti profesional. Tetapi Diana risau sebab apa, stok tinggal 100 unit sahaja. Betul tu, mana taknya. Sebab apa kita bagi tawaran siap dengan hadiah percuma yang bernilai RM429 sahaja. Tapi yang kena bayarnya ni RM470 je. Ya, tengok ni kakak. Kalau kakak luar sana, harga pasaran dekat RM900 tanpa barang barang percuma. Tetapi di CJ Workshop RM470 beserta barang percuma yang RM420 nilai tadi, penghantaran pun percuma. Betul tu. Kalau nak bayar ansur-ansur pun boleh juga. Kita ada pelan ansuran, bayar RM156.66 saja selama 3 bulan, 0% faedah untuk pemegang kad kredit Maybank. Jangan lepaskan peluang. Telefon kami cepat-cepat ataupun layari www.cjworkshop.com.my.
Okey, kalau katakan anda sebelum ni nak beli mesin jahit tapi bila tengok mesin jahit kat luar sana, alamak, kena tangguh dulu sebab apa, bulan raya ni memang banyak benda nak beli. Betul. Tapi beli dekat luar hanya mesin jahit satu saja. Kat kita orang punya CJ Workshop ni macam-macam, dapat freezer food, dapat gunting ni, ha, gunting profesional pun ada. Benang-benang ni semua pun anda pun dapat juga. Memang banyak, ada 100 kat dekat-dekat 100 warna untuk anda semua. Jadi ini aset begitu lengkap. Tapi bukan itu je free gift agak-agak dapat. Cuba tengok Kak Mira, bunyi lah banyak. Jauh sikit saya pergi ni, ha, sebab apa hadiah percuma yang kita dapat ni pun tak kurang hebatnya ni, ha. Ada beg serbaguna. Lepas tu ada lagi steam iron ni, steam tau. Nampak tu, ha, ada sembur-sembur lagi. Dan juga ni, ha, satu set kuali periuk ni pun dapat. Sekarang saya confused dah, ha. Akak beli kan, akak dapat satu rumah, kak. Bukan mesin jahit je, siap dengan periuk baru, kuali baru dan juga ni, ha, iron yang baru. Kakak tak payah fikir panjang-panjang. Kalau saya terus grab sahaja sebab apa, ini bukan yang selalu kita dapat. Setuju. Lagipun kita bawa ni, ha, Kudin, tukang jahit baju Cik Ta. Baju Siti Nurhaliza. Siti Nurhaliza, Tok T kita, Diana Rusdi. Sekarang ni Kudin pun menggunakan mesin jahit Rino ni kan, Kudin kan? Ha, sekarang ni, okay, sekarang ni kadang-kadang kan baju kita yang tahun lepas. Ataupun baju kita yang beli yang biasa. Yang polos je. Yeah. So, jadi kita nak ada kelainan sikit. Kita nak adalah nampak macam baru baju kita. Walaupun betul, baju lama. Yeah. So, jadi saya tambah list je. Kita boleh memodalkan list. Tak payah nak beli satu baju, nak tambah ni apa semua kan. Sebab yang bestnya dia ada 16 jenis jahitan. 16 jenis jahitan. Ha. Lepas tu, kita macam semua ada. Tak payah kita nak beli mesin sulam. Tak payah kita nak beli mesin jahit tepi. Tak apa. So, hanya beli satu. Tapi kita boleh dapat 16 jenis jahitan. Macam sekarang ni, saya sambil-sambil saya bercakap ni, saya tengah tampal list dekat tangan. So, jadi macam senang tau. So, jadi ini saya guna yang nombor 12. 12 ni dia ibarat macam mesin sulam punya jahitan tau. Zigzag macam tu. So, senang lah. Senang. So, jadi kita tak payah nak ni dah. Ya, Kudin. Dia ada. Kalau katakan mesin yang sulam ni memang mahal. Kalau yang satu dia. Ya, kena beli asyik. Lepas kalau bukan calon-calon orang yang boleh kendalikan mesin tu. Ada orang tertentu je kan. So, jadi, okay. Mari kita boleh tunjuk dekat sikit. Okay. Wow. Ini kualiti dia. Nampak dia tak? Cantik. Kualiti dia cantik. Nampak tak? Kemas. Dia macam tak nampak sangat pun. Kalau kita jahit tangan, memang berbulu. Wow, nampak tu, ha. So, jadi macam mesin sulam. Dalam masa berapa minit jawab? Tak sampai 5 minit pun dah siap. Sambil-sambil kita bercakap ni pun dah boleh siap. So, jadi ni saya dah tambah. Sekarang ni kan, baju nikah yang lama terus nampak macam baju baru kan. Sebab apa, dah tambah lace kat bahagian lengan ni kan. Sekarang tinggal 60 unit sahaja lagi. Akak semua kena panik cepat-cepat sebab takut nanti melepas. Sekarang ni kalau talian sesak, tak apa. Boleh tunggu. Kalau malas nak tunggu, takut habis, boleh pergi ke cjworkshop.com.my. Kepada anda semua, Reno Rapid Pro Sewing Machine. Tetapi minta maaf akak-akak, tinggal 60 unit saja. Cepatlah kak, nak auto baju raya, tudung raya tu semua. Betul tu, kita bagi 3 tahun jaminan lagi tau. Sebab apa, kalau biasa dekat luar dia bagi 1 tahun, nak tambah lagi 2 tahun kena bayar lain pula. Tapi dengan kami tak ada, semuanya kita bagi secara percuma. Betul. Ini seakan-akan apa, sewing machine yang heavy duty. Sebab apa, fabric tebal, tak ada masalah langsung. Kita boleh jahit atas denim, kulit, tweed, corduroy, songket. Ini semua ni susah-susah ni. Betul tu, kena beli yang lain-lain kan, mesin kan. Sekarang ni semua dalam satu sebab ada 16 jenis jahitan untuk jahitan yang lebih kemas. Lampu pun ada juga siap-siap. Swiss tangan ada, kaki pun ada, ikut suka nak pakai yang mana. Lengkapnya kan? Betul. Tapi lagi-lagi melengkapkan lagi sebab apa, barang apa cuma punyalah banyak kak. Dapat steam iron, dapat semua. Periuk kuali pun dapat juga. Ya, betul. Harga dia RM470 sahaja. Akak semua jangan terperanjat. Memang betul pun berlaku di CJ Workshop hanya untuk akak semua penonton TV3. Betul tu. Kalau katakan nak bayar secara ansuran pun boleh akak-akak. Siapa yang ada kad kredit Maybank, cuma yang RM156.66 selama 3 bulan. Ini harga yang sangat berbaloi, ya tak? Memang sangat berbaloi. Siapa tak beli memang rugi. Sebab apa, untuk dapatkan mesin jahit yang macam heavy duty industri punya mesin jahit ni, harga dia ribuan ringgit di luar sana. Tapi bersama dengan kami kurang daripada RM500. Siap dengan hadiah percuma yang hampir RM500 lagi. Dia dah risau ni, Mira. Sebab apa, tinggal 50 unit sahaja yang tinggal. Siapa yang tengah telefon kami tu, tolong jangan bergayut dengan kita punya customer service. Sebab apa, ramai sangat nak dapatkannya ni. Takut nanti duk tunggu-tunggu
tunggu-tunggu dah melepas 50 unit. Betul. Tu. Jadi nak ajar sikitlah Kak. Kalau katakan alergi mudah dapat lagi 5% mata ganjil awal, pergi saja ke www.cjwallshop.com.my. Beli online ni percayalah Kak, sumpah mudah sangat-sangat. Letak je alamat rumah, barang sampai depan rumah baru kita nak bayar. Betul. Kalau tak nak juga pakai, minta tolong kawan-kawan ke anak-anak kita yang tahu guna online, sebab apa tinggal 40 unit sahaja lagi. Masa tinggal 1 minit lebih sahaja lagi untuk anda dapatkan peluang keemasan di mana anda beli mesin jahit yang heavy duty. Kita bagi harga yang murah tapi dapat lagi periuk kuali, steam iron lagi, dapat lagi perkakas-perkakas tu. Macam satu lori kita hantar kakak. Memang. Tapi kan Mira kan, sebab apa kalau katakan nak cari kuali untuk raya kan, kita tak payahlah juga tak sebab apa nak beli. You betul, dah ada kat dalam Ready Pro ni. Sereka tak payah beli. Sereka dah ada juga. Wow. Steam iron pula tu tau. Bukan jalan-jalan. Steam iron ni kalau beli kat luar pun dah mahal. Jadi maksudnya ini package lengkap, balik kampung bawa ke semuanya. Betul tu. Ataupun kan senang bagi je alamat kat kampung tu, nanti kita hantar kat kampung terus. Biar nanti hari raya pertama tu semua hati tenang je, tak kisah pasal isu-isu lain. Sebab banyak kontroversi di hari raya ni. Kadang-kadang kita dah dapat langsir, langsirnya terpendek, terpanjang sebagainya. Dah kita rasa sakit hati, baik kita standby siap-siap sebab tak mahal mana pun. Betul. Sebab apa? Kalau katakan kita dah ada sendiri kat rumah, kita boleh buat macam-macam. Bukan saja alter kita punya seluar-seluar baju-baju yang dah lama tak muat. Kita boleh tambahkan seri baju-baju kita. Kita boleh jahit cushion sofa. Betul. Kita nak raya nanti. Kita nak wallet untuk untuk raya pun nanti kita boleh buat juga. Betul. Lagi satu kan cakap pasal cushion sofa ni kan, sebab ada di antara kat rumah tu sofa dia pakai yang kulit tu kan. Betul. Dah terkoyak sikit, kita boleh guna saja mesin ni untuk mungkin kita buat kita sarung cushion tu ke. Kita boleh guna. Yang ini kulit material yang macam ala-ala lender tebal. Macam ni tebal pun boleh dijahit menggunakan Rhino Sewing Machine Pro ni. Hebat. So kalau nak tahu ni, so jadi kan dia ada 12 yang jenis jahitan yang saya cakap tadi tu. Betul. So jadi tengok, dekat leather pun kita boleh jahit. Dan kita boleh buat bentuk yang macam ni. So cuma ibarat tengok. macam kita beli dekat kedai Kan? Dia bukan jahitan itu. Biasa. Betul. Dia bentuk zigzag ni. So jadi bila nanti saya tengah buat pouch bag. Pouch bag. Jadi kalau macam ni. So jadi dia boleh, kan nak buat duit raya kan. Nak buat dekat anak-anak. Nak pergi jalan-jalan ke apa ke kan. Ada boleh cerita. Anak kecil. Cerita perempuan ni pun dah pandai minta handbag tau. Takkan kita beli handbag dekat luar. Buat sendiri saja dengan modalkan RM470. Kita boleh buat macam-macam. Bukannya kita nak beli handbag untuk anak kita je. Untuk kita sendiri, untuk wallet suami kita, kusir rumah, langsir rumah, semua pun boleh. Semua boleh. Betul. Sekarang ni tinggal 20 unit sahaja lagi. Masa memang mencemburui kita semua. Anda semua kena bertindak segera. Kalau saya, terus beli online sahaja di cjwallshop.com.my. Ingat, RM470 sahaja. Siap dengan hadiah percuma, RM429. Ya. Cepat-cepat dapatkan sebab apa tinggal 20 unit. Hubungi kami sekarang. Sekian sahaja daripada saya, Diana Rezi. Dan saya, Amira Zaini. Hidup mesti ada wang. Bye. Thank you. Thank you. Bye. Pada bulan Ramadan ini, kulit muka. Sebuah kisah kebangkitan dan perjuangan. Destiny Time.